Baby. Kita buat mana? Mana? Ni. No. Lah, kata kakak ambil. Kata nak. Cepat tu.
Luego tú vete. Hola. ¿Aquí? Repeto. ¿Qué? Chao, chao, chao. ¿Aquí, por qué, por qué? Porque Petro. Luego tú, luego tú, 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 camino, tale. Camino, tale. Camino, tale. Camino, tale. Camino, tale. Fue. Tú, tú, tú. No. Ya, ya. Chico, chico, chico. Ni. ¿Aquí? No. Sí, mira, mira. No. Pa. No. ¿Qué? Yes. ¿Qué? No. Voy, voy, voy. Ana, ana. Vale. Ahora, pone, pone. Yo. Mani, monkey, monkey. Bathroom. Bata. Amna, amna. No. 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 Bibi tengok ni ibu buat. Bibi, bibi kalau macam ni. Okey dah. Okey, bibi kalau dalam. Kalau dalam circle. Okey, circle. Tengok ni ibu kalau. Eh, Daliano. Okey, padam. Bibi padam. Baby color, baby color. Baby, baby tengok ibu. Baby tengok ibu ni color. Baby. Okay, color. Baby color. Color dalam circle.
Sini, sini, sini. Ibu aja. Okey, lagi. Okey, sini. Ni, baby. Sini. Cepat nak buat lagi. Cepat, baby. Kakak, warna pink ni tutup tau. Warna pink ni tutup. Warna biru ni buka. DIY for Dahlia. Untuk dia. Dekat dalam ni. So, nanti next time kita buat lagi sekali. Okay? She's not in the mood. Pandai. Oh, clever. Wow. So clever. Baby, baby pakai spoon. Hey. Baby, red color. This is red color. Aik. Macam terbalik je, baby. Baby, show ibu blue color, baby. Baby, Dahlia. Dahlia, show ibu blue color. This is green. Blue, mana blue? Baby, show ibu blue color. This is green. I want blue color. Blue color, baby. Blue color. Dahlia, blue color. Mana blue? Red color, baby. Red color. Show me red color. Baby. Cakap red. Baby, red. Red. Pandai. Yellow. Okay, green, green, blue, blue, this is blue, blue, this is red, red, this is yellow, yellow, this is green, baby, and die.